Assalamualaikum ya. Salam sejahtera. Salam kuasa ketiga. So tajuk saya ialah actually satu pesanan ya. Berhenti. Berhenti tunggang kes Yusuf Router dan sila buat kerja masing-masing. Ya, so itu tajuk saya. Jika dia jelas boleh tolong maklumkan ya di ruang komen share ramai-ramai dan sertai telegram saya Regi Jesse Rita Odin. Kalau anda tonton di Facebook ya Jangan lupa tekan butang follow atau apa subscribe kalau di YouTube butang member ya atau join. So, berhentilah ya tunggang kes Yusuf router. Kes tu dah habis. So, benda ni mudah tapi ianya dirumitkan oleh pihak-pihak yang tiba-tiba dah jadi pejuang Yusuf router. Okay Sedangkan tuan punya badan Setakat ni senyap Kes dia mudah Ada Benda tertentu dijumpai Dalam kereta dia Ada berlaku Macam-macam uh, Dakwaan Oleh pihak Yusuf ya, Bahawa Cara benda tu dijumpai Cara pihak berkuasa datang Dan Dan uh, Uh, buka kereta dan macam-macam lagi lah jadi pertikaian. So akhirnya Yusuf didakwa di mahkamah dan uh, atas tuduhannya memiliki dada dan pistol tiruan dalam kereta dia dan uh, benda tu memang tidak boleh ada jaminan, ya memang tidak boleh ada jaminan. So, kemudian dia duduk dalam penjara uh, sebagai tahanan sementara kes berjalan dan uh, pendakwaan bawa kes lah. So, kes dia terhadap Yusuf Router Bukan terhadap siapa-siapa tetapi terhadap Yusuf Router oleh pendakwaan. Now, tujuan kes adalah antara lain, nombor satu untuk pendakwaan membuktikan dia ada kes. Maknanya, pendakwaan perlu buktikan kepada mahkamah, kepada hakim. Kami ada kes, ada bukti yang menunjukkan Yusuf ni, dia memiliki benda tu. Dia tahu benda tu. Ya? Dia letak benda tu. Okay. Dan yang kedua, untuk pihak pembelaan atau Yusuf Rauter, menampilkan satu keraguan Sebenarnya itu sahaja kerja Yusuf atau pasukan Yusuf di dalam mahkamah untuk timbulkan satu keraguan. Okey. So itu yang berlaku, pendakwaan dia bawa kes, dia berhujah, dia dia buat apa yang patut dibuat untuk cuba tunjukkan kepada mahkamah ada bukti Yusuf ni memiliki dan tahu benda tu ada dalam kereta dia. So pihak pembelaan ya peguam Yusuf telah menimbulkan keraguan ya ada menimbulkan dan dengan jayanya menunjukkan ada ti, tidak boleh dibuktikan bahawa Yusuf tahu benda tu ada dalam kereta dia sebab cara dia buat macam ni macam tu ha, dan ha, dia ada pengalaman ini pengalaman itu sebelum ini yang mencadangkan benda dia, sebab dia ada musuh, sebab dia ada buat saman terhadap seorang uh, terhadap Anwar, jadi benda ini ditanam dan sebagainya. Suatu so, keraguan telah ditimbulkan. Keraguan tahu maksud dia. Maknanya mereka menimbulkan keraguan kepada mahkamah kepada hakim. Betul ke pendakwaan cakap dia ni tahu ada dalam kereta dia, benda tu ada dalam kereta dia atau dia letak dalam kereta? Ha? Macam mana awak nak buktikan 100% sedangkan cara dia buka kereta macam ni, macam tu, macam ni, macam tu. Jadi ada kemungkinan lain. Mungkin boleh ditanam. Ya? mungkin boleh ditanam oleh pihak ini atau pihak itu sebab Yusuf ada pengalaman ini ada ada pengalaman itu. So itu adalah keraguan yang telah ditimbulkan. Adakah pembelaan telah menunjukkan bukti bahawa ianya ditanam tidak? Pembelaan tidak menunjukkan sebarang bukti benda tu ditanam. Ya. Dan pendakwaan gagal menangkis keraguan itu. Pendakwaan pula gagal kata tidak. Ianya tidak ditanam sebab ha, dia tunjuk bukti ini sah memang tidak, tidak Jadi satu keraguan telah ditimbulkan Pendakwaan tidak dapat menangkis keraguan itu Dan pembelaan tidak dapat membuktikan bahawa benda itu ditanam Dia cuma timbulkan keraguan Jadi hakim menerima keraguan itu sebagai keraguan munasabah Oleh itu, kes itu tidak boleh diteruskan maknanya Yusuf tidak perlu membela diri. Dia kes dia dilepas dan dibebas. Bukannya mahkamah telah putuskan Yusuf bersalah atau tidak bersalah. Kita sebenarnya tidak tahu. Adakah Yusuf benar-benar tahu benda tu ada dalam kereta atau tidak? Kita tidak tahu. Begitu juga kita tidak tahu adakah benda tu ditanam atau tidak. Kita tidak tahu. Mahkamah tidak ber, ber, kes itu bukannya untuk menentukan Pendakwaan ini ada komplot ke, ada niat jahat ke, kes itu direka ke, dan bukannya untuk uh, mahkamah tidak ya, Set tidak menentukan, tidak menentukan Yusuf benar-benar tahu ke benda itu ada ke, Yusuf tidak tahu benda itu ada ke, benda ini tidak pernah ditentukan. Yang pasti sudah ada satu keraguan. Pembelaan tidak membuktikan bahawa benda tu ditanam. Pembelaan pun tidak tahu. Sebenarnya pembelaan tidak tahu. Ianya hanya satu keraguan. Mungkin boleh jadi. Jadi atas keraguan itu Yusuf dilepas dan dibebaskan. Itu cerita dia. Itu sahaja cerita dia. Selepas itu, tak kira lah awak siapa ke, awak aktivis ke, awak orang biasa ke, awak uh, pemimpin ke, awak blogger ke, awa uh, sepah ke ya bila timbulkan macam-macam cerita di media sosial uh, Yusuf terbukti tidak bersalah ataupun uh, pen sudah sah kes ini membuktikan Yusuf dianiyai ya, seperti laporan harakah yang jahat dan palsu yang memetik Hamzah secara tidak betul dan walaupun saya buat live dan jelaskan, dia tidak membetulkannya setakat yang saya cek dulu. Ya. Kononnya, aa, membuktikan bahawa aa, keputusan ini membuktikan dia dianiayai dan sebagainya. Itu cukup jahat. Cukup tidak betul. Ha. Ini semua adalah cerita tunggang. Sebab, Harakah itu lidah PAS dan dia petik Anwar, uh, Hamzah secara salah dan berkata Hamzah berkata kes itu membuktikan Yusuf telah dianiayai dan ada lebih kurang macam ada komplot dan selepas saya beritahu tidak ada uh, peguam Yusuf uh, salah seorang lah Takiudin yang juga merupakan bekas Menteri Undang-Undang dan seorang pemimpin kanan PAS keluar dan kata regi betul. Harakah kena betulkan benda ni atau mohon maaf dan sebagainya? Tak ada. So, mereka kelirukan pengikut mereka. Ya? Saya lihat antara yang paling jujur mengulas kes Yusuf, saya dan Tuan Hanif pun ada buat ulasan yang memang jujur. Selebihnya, saya tak lihat peguam-peguam Yusuf sendiri keluar kata, yes, harakah kena ubah benda ni? Tak ada Keesokan hari lepas Yusuf keluar Daripada membetulkan benda ni Dia pernah pentas bersama aktivis Aktivis itu sedang hantam Anwar kiri kanan Dia guna sebagai pentas ceramah Yang pada asalnya Dia keluar poster Yusuf nak hadir Siap dengan Dia pancar Dia war-warkan Kehadiran Yusuf kali pertama Ya menjadikannya seolah-olah satu agenda politik. Yusuf keluar pun dari penjara kononnya dia meringkuk 9 bulan lah apalah. Terus bersama Hamzah dan peguam dan ahli keluarga dia dalam satu video yang dibawa oleh Hamzah. Nampak macam ada agenda politik. Dan sehingga hari ini masih lagi ada orang buat teori konspirasi. Ada pemimpin dan lidah pas harakah ada cerita-cerita bercerita babak Yusuf tapi tuan punya badan senyap. Saya dah beritahu. Jalan ke depan mudah. Yusuf ada pilihan. Yusuf sama ada boleh terima je keputusan ni dan tak buat apa-apa ataupun dia boleh saman contohnya kalau dia rasakan dia dianiayai dia boleh saman pihak yang dia rasa telah menganiayai dia tapi bukan mudah sebab kali ini kalau Yusuf bawa kes maka Yusuf kena cuba buktikan bahawa dia dianiayai pihak yang dituduh tu hanya perlu timbulkan keraguan dan seperti dalam kes ini kita lihat sukar untuk buktikan kalau boleh buktikan kita dah lihat pembelaan tunjuk bukti. Benda ini dia bukti. Benda ni ditanam. Okay. Dia tidak, dia timbulkan keraguan. So, kalau Yusuf bawa kes pun kepada orang yang dia dakwa atau sangka, ya, bukan mudah. Keraguan yang sama akan timbul. Ya. Dan uh, lagi satu teori, ya, Oh ini memang sah ditanam oleh orang-orang yang Yusufkat Yusuf Syaki. Eh, ini politik. Politik ni permainan kotor. Bagaimana kamu tahu ianya ditanam oleh pihak yang Yusuf Syaki? Boleh jadi pihak yang uh, ada parti atau ada pemimpin atau ada orang yang musuh kepada Anwar dia tahu. Yusuf ni dia syak Anuah ke dia syak orang-orang Anuah ke? Mungkin mereka yang tanam. Ya? mungkin pihak lawan yang tanam. Saya tak tahulah siapa pihak lawan dia. Ini sebagai contoh untuk tujuan perbincangan. Dia tanam sebab dia tahu bila benda tu akhirnya dijumpai, Yusuf akan syak, oh ini memang orang-orang Anuah ke, Anuah ke apakah. Ya. Mungkin musuh kepada orang yang Yusuf Syaki telah tanam. Boleh jadi musuh politik atau musuh bukan politik yang tanam. Jadi kita tak tahu bagaimana awak boleh andaikan ianya ditanam oleh orang yang Yusuf Syaki. Boleh jadi Yusuf sendiri terperangkap dalam satu uh, komplot yang lebih besar boleh musuh kepada orang yang Yusuf syaki. Ha, musuh syak, Yusuf tak tahu. Yusuf ni sedang bawa, buat kes terhadap orang ni. Ha, musuh kepada orang tu lah. Tahu Yusuf ni sedang bawa kes kepada musuh kami. Jadi mereka tanam. Sebab mereka tahu Yusuf akan salahkan. Macam mana awak tahu? Jadi bila awak nak timbulkan teori konspirasi, lazimnya orang yang timbulkan ni, teori ni akan menentang akan uh, men cuba mengaibkan pihak yang mereka benci. Jadi kalau orang yang timbulkan teori konspirasi ini benci Anwar, mereka akan timbulkan teori yang uh, cuba mengaibkan Anwar. Orang Anwar, orang -orang Anwar buatlah apalah. Dan mereka tidak lihat kemungkinan lain. Sedangkan apa yang kemungkinan yang baru saya beritahu tadi, tidak dapat dinafikan. Sebagaimana awak tahu, di mahkamah sendiri pun tidak ada ditunjukkan bukti ini dia bukti. Benda ni ditanam, tak ada. Yang ditimbulkan cuma keraguan. So itu contoh, ya. Cuba so, berhenti tunggang. Ya. Berhenti tunggang. Ya, sebab cara benda ni ditangani selepas Yusof dibebaskan Dan nampak seperti agenda politik ya, buat ceramah, poster, peguam dengan pentas dengan seorang pemimpin bersatu yang merupakan aktivis juga berceramah hantar manua. Oh, Yusof akan hadir tapi Yusof tak hadir lah. Mungkin Yusof tengok video saya yang dulu dan dia sedar dan dia tak hadir saya tak tahu. Ya, oh, ya. Yeah. So nampak macam ada agenda politik. So, sebab itu saya timbulkan satu lagi keraguan buat Yusof. Saya tanya, tanya saya beri amaran jangan kau pergi sebab macam mana kamu tahu ya? boleh jadi awak diperangkap oleh musuh kepada orang yang kamu syaki ya? so tak payah tunggang lah ya buat kerja buat kerja ini banyak kali saya sebut kepada pembangkang buat kerja sebagai pembangkang sebab sampai hari ini depa ni cuma cari isu nak serang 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 non isu dijadikan isu tapi kerja pembangkang depa tak buat depa sama ada cerita nak tumbangkan kerajaan ataupun nak buat perimpunan Anwar turun itu generatif pembangkang dua setengah tahun ni bentilah ya sebab di luar sana termasuk penyokong pembangkang yang dengar live saya dan berjumpa saya ya, mereka pun sudah mula bercerita kepada saya apa yang Tuan Regi kata betul ya, uh, benda ni ya, pembangkang tidak buat kerja ya, semua benda ni mereka cerita kat saya maknanya penyokong-penyokong korang sendiri sudah sedar pengundi muda memang sedar Tetapi yang saya cerita ni Yang datang bercakap dengan saya Apa yang Regi kata betul ni Bukannya pengundi muda Orang-orang yang berumur Jadi orang-orang yang merupakan pengundi tegak awak pun sendiri Sudah mengaku kepada saya Benda ni adalah sesuatu yang aa, Pembangkang perlu ubah ya. So itu sahaja Sekejap ya sehingga kita berjumpa di lain masa assalamualaikum salam sejahtera salam kuasa ketiga